Alright guys, selamat pagi. Hari ni saya nak tunjukkan kenapa anda harus ada mikrofon yang bagus. Sekarang ni mula nak hujan, angin dekat belakang tengok pokok tu goyang-goyang. So ini adalah suara menggunakan mikrofon Lavia mic dengan Dead Cat. So pasti suara saya boleh didengar berbanding dengan internal mikrofon. So, mari kita tengok internal mikrofon daripada Oppo Reno 2 ni. Jom. Okay guys, ini dia rakaman suara menggunakan Oppo Reno 2. Angin dah berkurang pula. So ni beza dia kena pakai internal mikrofon dengan Lavia mic dan Dead Cat. Bye.